Terima kasih Timbalan Speaker. Jadi di sini saya mengambil kesempatan untuk mengalu-alukan kesampaian pelajar-pelajar tingkatan 6 dan juga guru pengiring daripada Sekolah Menengah Datuk Mansur Bahau Jempol. Speaker, Timbalan Speaker, ini nostalgia sekolah ini kerana saya mengajar dulu. Ya, buat pertama kalinya di sekolah ini pada 1985 hingga 1995. Jadi minggu lepas saya sebut atlet cemerlang. Dalam itu inilah sekolah dia dan juga mungkin boleh masuk sekolah ini dalam Malaysia Book of Record kerana 5 orang cikgu daripada sekolah ini menjadi wakil rakyat. Dan 2 orang menjadi ahli parlimen, Datuk Lilah sebelum ini dan alhamdulillah sekarang saya rasa bangga. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Tuan Speaker.